Konsep pembelajaran murid tahap 1 hingga 3 tanpa peperiksaan yang bermula tahun ini, kata Datuk Dr. Amin, berupaya melestarikan pendidikan abad ke-21 selain meningkatkan potensi menerusi pentaksiran bilik darjah PBD. Pendekatan itu juga menyaksikan warga pendidik telah bersedia sejak 3 tahun lepas. Justru beliau memberi jaminan agar ibu bapa tidak perlu bimbang dengan laporan pentaksiran baru ini. Malah pentaksiran berasaskan sekolah telah diperkenal sejak 2011 yang merangkumi PBD yang menggunakan format penilaian perkembangan murid tanpa peperiksaan. Di sekolah pun dia sudah mengamalkan contohnya yang kita panggil pembelajaran abad 21. Pembelajaran abad 21 ni dia punya fokusnya ialah kita berfokus kepada pembelajaran yang berpusatkan murid ataupun pelajar, di mana pendekatannya lebih pendekatan didik hibur, maknanya lebih kepada belajar through play, maknanya banyak secara kumpulan, secara aktiviti. Itu adalah trust kepada pembelajaran abad 21 yang menekankan kepada kerjasama, menekankan budak itu berkomunikasi dan pemikiran kreatif. Dan ketika diminta mengulas mengenai isu warna kasut pula, Datuk Dr. Amin menjelaskan tiada isu mengenai pemilihan warna kasut memandangkan tempoh penyeragaman adalah dalam tempoh 2 tahun iaitu pada 2021. Hasil tinjauan di SKT TDI1 pagi tadi turut mendapati ada sesetengah pelajar telah menggunakan kasut berwarna hitam, manakala yang lain masih menggunakan kasut berwarna putih.